call you Asong. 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 Yes, Amoy, what's your name? Amoy. What's your name? Amoy. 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 Shine. She's shine. Okay. My name is Yayan. What's your name? Cikgu Yayan. Yayan. Teacher Yayan. Yes. Do you want to go to toilet? Yeah. Do you want to go on? Before we drink this tea, we can go to toilet. Tak tepi. Mahal juga lah. Tapi untuk kesihatan. Ya ke? Kita tengok cerita. Agak-agak green tea dia boleh buat dia tali ke? Ini tak kisah asal lah tu. Kita tali. Okey. Macam penat ya? Sekarang dah 7:30. Dah nak malam lah. Ya ke? Lebih nak lagi. Ha. Tengok je lah, jangan beli. Tengok je. Tak nak pun. Ini apa? Ini apa? Shinchan. Shinchan. Ini Shinchan atau pisang manjur ayam? Ya. Ya. Ini adalah air panas. Pisang manjur ayam sejuk. Ini ayam makin panas. Ini Shinchan atau manjur makin jauh. Bisa nyanyi. Nyanyi sejuk lah. Ini Shinchan. Nyanyi sejuk. Ini ayam suhu cukup. Boleh meletang teh. Kalau sinjang tak bisa masuk air. Ini air tak boleh meletang teh. Lagi nak malas. Macam-macam. Tengok.